Ketika bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, kaifa tuhyil mauta?" Wahai Allah, bagaimana engkau menghidupkan orang mati? Kata Allah Subhanahu wa taala, "Awalam tu'min?" Hai Ibrahim, kau tidak beriman ke dengan aku? Bala, kata Nabi Ibrahim, aku beriman. Walakin liyadma'inna qalbi, untuk memantapkan hati aku ini supaya mantap imannya. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi Ibrahim, "Khud, ambil arba'atan minat thair, 4 burung berlainan jenis. Fasurhunna ilaika, sembelihlah burung itu, campur jadi satu dagingnya. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a." Sudah dicampur itu daging potongan daripada burung yang berlainan jenis, campur jadi satu, diletakkan di setiap gunung potongan-potongan daripada daging atau organ burung itu. Satu gunung sini, satu gunung ini, satu gunung. Selesai, Nabi Ibrahim turun ke bawah. Katanya, "Thummat uhunna," panggil itu burung. Ya, siapa yang panggil? Nabi Ibrahim. Yang menghidupkan yang mati siapa? Allah Subhanahu wa taala. Yang panggil Nabi Ibrahim, yang menghidupkan Allah. "Thummat uhunna," hai Ibrahim, panggil itu burung. Dipanggil oleh Nabi Ibrahim, artinya Nabi Ibrahim diajarkan oleh Allah bahasa untuk boleh difahami oleh burung yang mati. Mana boleh orang membatasi Allah Subhanahu wa taala? Dipanggil oleh Nabi Ibrahim, "Thummat uhunna ya'tina kasaya." Itu burung yang kau panggil itu akan datang kepada engkau dalam keadaan berlari. Burung itu terbang apa lari? Supaya tidak ada keraguan kepada Nabi Ibrahim, khawatir kalau dipanggil dan burung itu terbang, mungkin burung lain. Dijadikan oleh Allah datangnya burung kepada Nabi Ibrahim yang disembelih oleh Nabi Ibrahim, cara datangnya pun tak sama dengan burung yang lain supaya tidak ada kesamaran. Itu burung turun daripada gunung lari pergi kepada Nabi Ibrahim. Bukankah itu mati dan dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Huwal muhyi wal mumit. Dialah yang maha menghidupkan, dialah yang maha mematikan. Tiada siapa yang boleh membatasi akan kuasa dan kodrat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala.